KPM Assalamualaikum, salam sejahtera buat penonton murid-murid calon SPM 2021. Anda sedang menonton saya di Didik TV KPM. Nisaki akan menemani anda selama satu jam. Kita nak membincangkan tentang mata pelajaran, rekaan dan jahitan pakaian bagi calon-calon SPM 2021. Agak-agaknya siapakah guru berpengalaman yang akan membantu calon-calon sekalian untuk peperiksaan akan datang? Kita lihat profil beliau. Baiklah murid-murid, kita ingin mempersilakan ketua panitia rekaan dan jahitan pakaian datangnya dari SMK Datuk Syed Ahmad Kuala Nerang Kedah, Cikgu Sobariah Johari. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Selamat datang ke Didik TV. Terima Saya kasih. pasti ramai murid-murid calon-calon SPM 2021 menanti di hadapan kaca televisyen. Nak tahu apa perkongsian Cikgu Sobariah hari ini bersama-sama dengan kita? Kita akan membincangkan kertas satu, bahagian A dan B. bahagian B. Baiklah, kita pun tak nak buang masa, Cikgu. Jom kita teruskan. Calon-calon sudah menanti. Silakan, Cikgu. Terima kasih. Okey. Uh, Assalamualaikum dan selamat petang untuk semua anak-anak yang disayangi. Okey, hari ini kita akan uh, teruskan... Oh, sorry. baik. Uh, kita akan teruskan uh, uh, untuk Uh, ulang kaji buka ulang lah kita nak lebih kepada menjawab soalan baik. menjawab soalan pecutan kita okey yang uh, subjek kita hari ini rekaan dan jahitan pakaian baik. apa yang kita nak bincangkan kertas 1 bahagian A dan B okey okey sebelum kita nak teruskan kita perlu tahu format peperiksaan baik uh, kertas kita ni 7201 a uh, ada dua dua pecahan. Yang Baik. pertama, rekaan dan jahitan pakaian kertas satu. Uh -huh. Okey, berbentuk ujian ujian bertulis iaitu teori apa yang dipelajari. Baik. Aa, dan aa, akan berlangsung pada 29 Mac aa, Dua setengah petang hingga empat setengah petang. Okey, itu waktu yang di, yang dijanjikan ya. Baik. Uh -huh. Okey, kemudian uh, rekaan dan jahitan pakaian kertas dua. Aa, berbentuk kerja khusus. Kerja khusus yang telah pun diselesaikan aa, dalam bentuk PBS. Aa, yang ini dah selesai. Kemudian, aa, aa, pemberat markah untuk kertas 1, 40%. Dan Baik. yang telah selesai ini, mm -hmm. markahnya 60%. 60%. Cikgu saya ada soalan. Sekiranya murid telah menyelesaikan 60% bahagian kertas 2, adakah mereka patut nak abaikanlah kertas 1 kerana dah lulus dan 60% boleh ke macam tu cikgu? Ah tak boleh. Ya, ingat tu. Ya. Jangan abaikan langsung. Baik. Walaupun 60% tapi kita tahu kan cikgu ya. kamu kamu dah pun mendapat 60% ya. tentu tidak kan? Jadi untuk peperiksaan ini, sekiranya kamu yakin dapat 60% ini dah lulus tetapi tidak hadir untuk ah, kertas, kertas satu, satu maka kamu juga diiktiraf sebagai tidak hadir. Tidak hadir. Baik. Jadi cik. penting kan? Ah hmm, jadi perlu ada dua-dua ini untuk dapatkan ah hmm. uh, uh, untuk mendapat grade yang baik. Baik. Hmm. Okey, okey. seterusnya ah uh, seterusnya Okey, sekarang kita nak tengok format uh, kertas satu. Baik. Hari ini kita nak kita nak belajar tentang kertas satu kan? Uh -huh. Terbagi kepada dua dua bahagian, bahagian A, lima uh, 15 soalan subjektif, uh -huh. respon terhad. Okey, respon terhad tu maksud dia uh, soalan tu hanya berkisar pada apa yang telah dipelajari. Okey, uh, kemudian markahnya ialah antara dua hingga lima markah uh -huh. bagi setiap soalan dan jumlah markah untuk bahagian A ialah 60, 60 markah. markah. Banyak, kan? Banyakkan. Oh. Okey, sekarang ni kita ke bahagian B. Uh -huh. Bahagian B terdiri daripada empat soalan subjektif, respon terhad dan respon terbuka. Baik. yang tadi terhad tadi kita lah kan. Uh -huh. terbuka ni maksud dia murid boleh mengambil idea luar uh -huh. untuk menjawab soalan tersebut. Ah uh, tak semestinya dia bergantung pada Jika apa yang dipelajari sahaja. Okey ada 10 markah setiap soalan dan jumlah markahnya ialah 40 markah. baiklah cikgu saya Aa, ada satu. Sat sat. Ke... Ah ni kamu kena Aa, jawab semua soalan ni tau. Jangan skip baik. satu pun. Okey. Baik cikgu soalan saya maaf cikgu ya. Ah ha, ya. Aa, adakah kita tahu apa-apa topik yang berkaitan yang mungkin akan keluar dalam peperiksaan? Oh soalan ni. Soalan paling glamour kat sekolah. Ha ya betul. semua nak tahu. Ah semua orang nak tahu. ...apa topik yang akan keluar. Mm -hmm. Jadi bagi bagi saya sebagai guru yang mengajar, saya akan tumpukan semua tajuk. Saya nak murid saya iku, uh, ambil semua tajuk yang dipelajari mm -hmm. dalam buku teks tu ...daripada uh, pengenalan kepada rekaan fesyen dan pembuatan pakaian... Mm -hmm. uh, ...sampailah uh, ke modul yang ketujuh, tingkatan empat. Mm -hmm. Dan empat modul lagi, tingkatan ya, lima, lima bermula dengan... Uh, pakaian tradisional, hmm. pakaian kanak-kanak, pakaian rekaan dan keusahawanan. Semua tajuk tu akan keluar. Ha, hmm. tak ada skip satu pun. Maksud dia kena kuasai semuanya. Kuasai semua. Tak boleh skip apa-apa pun. Sebelum kita pergi ke bahagian seterusnya untuk perbincangan kita pada hari ini, jom kita nak berhenti seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM kembali menonton sukses SPM 2021 pecutan bagi mata pelajaran jahitan maaf rekaan dan jahitan pakaian. Kita ingin membincangkan kertas satu bahagian A. Silakan cikgu. Okey, cikgu teruskan ya. Baik. Okey, bahagian A 15 soalan subjektif, subjektif. Uh -huh. 60 markah jawab Baik. semua soalan. Ha, berapa kali kita ulang? Jawab semua soalan. Jangan hmm, skip. Jangan tinggal. Okey, kita tengok contoh soalan aa, yang cikgu nak bawa supaya kita faham contoh-contoh hmm. soalan sebab kita belum pernah tengok soalan kan Betul. ha Ini pun soalan yang kita kita cikgu-cikgu buat di sekolah saja hmm. okey sekarang ni yang pertama soalan ni dia nak dia nak apa ya dia nak kita pilih dan padankan pilih hmm. padankan yang ni okey kamu tengok sini Baik. pilih dan padankan Baik. berikut merupakan definisi rekaan, fesyen, pembuatan dan pakaian. Maksudnya di sini ada empat-empat definisi tersebut. Jadi pilih dan padankan. Ha, jawapan dah ada di situ. Baik. Definisi dengan betul pada ruang jawapan. Okey, kita baca satu persatu. Definisi pernyataan penyata definisi yang pertama, proses menghasilkan sesuatu produk. Ha, tak faham ni. Apa benda produk ni? Okey. Hmm. tak ada kat situ. Tak ada perkataan. Okey, tak apa. Kita teruskan. Sesuatu yang dicipta atau direka. Apa yang dicipta direka? Ah. okey. Kita fikir dulu. Okey. Tak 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 tahu tak tahu jawab tak ta, ta, apa kita teruskan. Mm -hmm. Gaya atau style pakaian yang dan tingkah laku yang a, berubah mengikut masa. A, jadi kamu kamu pilihlah jawapan yang mana tu kemudian sesuatu yang dipakai pada tubuh, pada tubuh badan ha yang ni yang ni saya tahu jawapannya mestilah pakaian, pakaian. okey yang ni kita dah ada jawapan dia okey yang lain-lain tu kita pilih satu persatu okey tengok jawapan yang telah saya sediakan okey proses menghasilkan sesuatu produk itu adalah proses pembuatan ah okey sesuatu yang dicipta atau direka rekaan sebab ada perkataan reka. reka. Ha. Gaya atau style pakaian dan tingkah laku yang berubah mengikut masa, ha. itu fashion. fashion. Ha. dan sesuatu yang dipakai pada tubuh badan tentulah pakaian. pakaian. Senang tak soalan setakat ini masih senang. Senang. Ha jadi satu jawapan satu markah. Ha. okey, kita teruskan dengan soalan contoh yang kedua. Oh tu gambar Raja tu raja Rajah ni, rajah ni, rajah aa, kancing. Kancing ni, kancing ni kita nak menutup belah. Aa, fungsinya untuk menutup belah. Okey, kita tengok tengok sepintas lalu. Kemudian kita tengok soalan dia. Baik. Aa, padankan keterangan di bawah dengan jenis kancing itu dengan menulis A, B, C atau D pada ruang jawapan yang disediakan. Okey, kita kena baca betul-betul. Keterangan yang diberikan ni, kita kena baca betul-betul. Digunakan pada ikatan pinggang skirt dan seluar kerana ianya merupakan sejenis kancing yang kukuh. Ah, mesti kita nak cari yang kukuh yang tu. Yang mana yang kukuh? Ha, ah, kan? Ah, jadi bagi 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 kamu nampak yang mana kukuh? Adakah yang, yang A tu kukuh? Yang C cikgu. Okey kurang kukuh. Ha ah, A kurang kukuh sebab bila kita ni kita dia akan terbuka. Ah, terbuka. Ah, yang bye. C tu okey. Okey betul jawapannya C. Ah betul. Ha ah, okey terdapat pelbagai saiz dan warna dan dan dipilih mengikut kesesuaian dan kedudukan pada pakaian. Hmm. Okey, yang ni dia ada di pakaian kita di bahagian ada di pinggang, hmm. ada di belakang. belakang ada Kegunaannya adalah untuk membuka dan menutup. Hmm. jadi D. Ha, zip. Terdapat dalam jenis bertangkai atau tanpa tangkai, ah ha, butanglah tangkai dan tak bertangkai. Yang ni bahagian conek dan soket, bahagian dia berbeza untuk menutup. Jadi soalan dia senang lagi kan? Masih senang. Ha, memang masih senang. Ha, ini kita cuma uh, padankan saja. Okey. Ha, yang ni label jagaan tekstil antarabangsa. Rajah 2 menunjukkan label jagaan tekstil antarabangsa. Okey, label ni label yang memang sangat-sangat glamour lah. Ha, untuk di pakaian. Kalau kita beli pakaian pun kita akan melihat label-label ini. Betul tak? Betul. Aa, jadi label ni tak diterangkan pun pada pakaian. Yang ini sebenarnya semua orang perlu mengetahui aa, apa yang sebenarnya berlaku. Okey? Okey. tengok di sini aa, dia kata padankan simbol itu dengan dengan menulis a b c d dan d. Okey, jawapan dia dia bukan nak suruh lukis kat sini ya. tapi dia tulis a b c d saja. Okey. Jadi, a menyeterika. Ha tengoklah simbol yang macam seterika yang mana? D, cikgu. D. Okey, mencuci. Ah mencuci, mencuci ni mungkin air dalam besen tu kot. betul. Macam mesin basuh. Ah, mencuci. Jadi mengering kita kita sidai dah, okay sidai, sidai dan meluntur. itu simbol B itu ialah meluntur. meluntur. Okay simbol-simbol ni bukan ini saja, ini yang asas. Murid-murid hmm. uh, perlu uh, ambil lagi uh, pelajari lagi uh, dalam buku teks tengok semula simbol-simbol hmm. yang ada ditulis uh, yang uh, ber, uh, berkaitan dengan uh, mencuci tu dia ada tulis 30 darjah, hmm. uh, maksudnya suhu air yang yang perlu yang boleh Baik. digunakan Baik. pada pakaian tersebut. Maknanya ada butiran lanjut lah ya cikgu. Ya ada butiran ha. lanjut. Okey, soalan contoh yang keempat. Ha, ah, yang ni susah sikit. Ha, ha. susah sikit. Okey. Rajah 3 menunjukkan sebahagian ah, sorry, Raja tiga menunjukkan bahagian lengan dan lubang lengan pada badan kebaya. Okey. Murid telah pun menyediakan kebaya di dalam kelas. Tulis satu, dua, tiga, empat dan lima mengikut urutan. Jawapan dia suruh tulis satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Urutan yang betul, langkah kerja menyedia lengan pada narator itu pada petok yang disediakan. Okay, yang ini kena baca satu persatu, jangan skip satu pun mm -hmm. sebab kita akan uh, atur kedudukannya. Okey, Jahit mesin pada garisan pemadan. GP ini garisan pemadan lengan dengan kelim belakang kong. Menemukan garisan tengah lengan dengan garisan bahu temukan sebelah luar lengan semat dengan peniti baik. menemukan kelim lengan dengan kelim rusuk blaus hmm. membuka dan menekan kelim okey okey hmm. okay. yang mana agak-agak satu ni saya ni pun yang eh pertama. kalau macam ni lah kan oh, soalan ni susah ni okey uh, kita tengok yang tu rajah yang pertama tu mestilah langkah yang pertama baik Okey. Yang itu nampaknya seperti sebelah luar lengan, cikgu. Ya, sebelah luar lengan. Temukan sebelah luar lengan semak dengan peniti. Kalau kita tak yakin, kita letak dulu nombor satu letak kat sini. Ah ha, baik. Okey. Lepas tu, uh, langkah yang kedua. Eh, mana satu langkah yang kedua ni? Okey. Uh, perlu diingat. Okey. Uh, Okey, betul. Langkah yang pertama. Langkah yang kedua. Mestilah dah temu tu kita pin. Kita pin. Ha, kita jahit mesin Baik. pada garisan madan dengan kelim kangkung Pindah jahit mesin. Hmm. Okey. Langkah untuk soalan yang berbentuk urutan ni hmm. penting tau. Hmm. Ha. Jadi kamu kalau boleh kamu catat dulu. Baik, catat dulu. Langkah hmm. di sini. Kalau salah nanti kamu boleh betulkan. Hmm. Tetapi jangan lupa untuk transfer jawapan kamu ke ruangan jawapan. Ke ruangan kalau jawapan. jawapan tu di sini tidak dikira. Marka. Baiklah cikgu saya ada soalan sekiranya Uh, langkah pertama itu sudah pun salah. Adakah langkah yang seterusnya walaupun betul akan dikira salah juga? Ah uh, ya, betul. Hmm. Kalau langkah yang pertama tu salah, Baik. jadi langkah yang berikutnya pun dikira, nah, dikira salah. salah, tak ada markah. Hmm. Walaupun langkah yang kelima tu dia letak betul pada lubang hmm. yang kelima, tetapi 1 2 3 4 tu salah. Jadi salah juga. Hmm. Uh, jadi caranya ialah Murid perlu menghafal. Kalau bagi sayalah kan, menghafal langkah yang depan tu tolong hafal. Semua langkah bukan sekadar ini sahaja. Langkah-langkah lain juga tolong hafal. Ha, bagi sayalah sebab langkah pertama, langkah kedua sangat penting. Sangat penting. Ha, jadi satu dua kalau satu dua betul, yang tiga empat lima tu insya Allah kita betul ataupun. Ah kita dah betul dua, hmm. ha, dah eh. ada dua markah di baik situ. Ya. Jadi kita boleh dapat markah dah betul. Berbanding kita salah di langkah yang pertama kita akan dapat osok. kehilangan lima markah. Ya, terosok. kehilangan lima markah. Okey, langkah ketiga, langkah keempat dan kelima. langkah kelima. Okey, jangan lupa transfer hmm. balik jawapan kamu di sini hmm. ke ruangan jawapan. Sebab bila jawapan di sini tak ada markah. Tidak dikira baik. Okey. Okey, soalan ini soalan pengkelasan, pengkelasan kategori. Okey, dia bagi gambar baca betul-betul soalan. Ada ada murid yang akan jawab mesin jahit, pita pengukur, seterika. Seterika. Uh -huh. Jawapan dia dia rasa betul sebab uh -huh. tak baca soalan. Uh -huh. tetapi di sini dia kata alatan jahitan, kelaskan uh -huh. alatan jahitan tersebut mengikut kategori. Kelaskan uh, kategori kita ada kategori alatan uh -huh. menjahit, alatan menekan dan alat jahit, alat menekan, alat menerapola, ha, mengukur. Okey. Okey, kita tengok sini satu persatu ya. Okey. mesin jahit mestilah alatan menjahit. Ha. Ada lagi selain daripada mesin jahit tu, alatan-alatan lain. Jarum, jarum ha, benar. semua tu adalah alatan menjahit. Ha, jadi rajah di sini, rajah aa, mesin jahit jadi alatan menjahit. Okey, pita pengukur. Selain daripada pita pengukur dia, ada lagi alatan oh, yang se seangkatan dengan dia. Okey. Ini adalah alatan mengukur. mengukur ha. Ya. Pembaris, pembaris lurus, pembaris melengkung itu semua adalah alatan mengukur. Kemudian yang ni, ha, semua orang tahulah. Setiap hari nak kena pegang tu ya. nak pergi sekolah, betul tak? Ha untuk menekan. menekan. Dalam jahitan kita guna untuk menekan, menekan. nak membuka kelim ataupun nak men kita nak seterika baju kan? Hmm. Ha okey. Ha ni soalan ni, ha soalan prinsip. Ha soalan yang berbentuk prinsip sikit. Raja lima menunjukkan rekaan fesyen yang menggunakan prinsip keseimbangan. Okey, tandakan betul pada kenyataan prinsip keseimbangan betul ataupun salah pada kenyataan yang salah. Okey, terbagi kepada keseimbangan, simetri dan keseimbangan tidak simetri. Yang betul lah seimbang. Okey, menggabungkan semua elemen seni seperti garisan, ruang bentuk tekstur dan warna Baik. salah mm -hmm. sebab ni okey kesamaan dan kesepaduan daripada segi berat tarikan dan tumpuan jadi dengan okay. ketiga ketiga-tiga jawapan yang betul baru dapat tiga markah ha tiga markah tapi sekiranya kalau ada ada kadakalanya lah, mungkin murid, murid tandakan semua betul atau semua salah adakah kita masih mendapat markah okey kalau dijawab semua betul mm -hmm. ataupun semua salah mm -hmm. mungkin dia tidak membaca betul atau salah itu satu baik. dan dia kehilangan ketiga-tiga markah kita oh. menganggap dia tidak me, tidak menjawab soalan hmm. cuma menanda sahaja okey tetapi kalau dia jawab ni betul ini dijawab salah hmm. ini dijawab salah tapi ini betul. dia jawab betul hmm. dia dapat satu markah maksud dia dia jawab betul dan salah, salah. walaupun ah ha, ni kalau tiga tiga ni hmm. ha, kita tak terimalah baik Okey jadi pentingnya membaca soalan Betul. Okey, membaca kenyataan dan soalan. Okey, soalan yang ketujuh ni soalan a uh, okey kita kita nilah kita sikit-sikit okey ya. elemen seni reka Aa, kita aa, berikut ada elemen dan prinsip seni reka mm. ada ruang paduan keseimbangan tekstur dan garisan yang ini soalan teori lah yang mm. ada dalam buku jadi elemen kita pilih saja mm. dan kita masukkan di sini aa, janganlah tulis balik aa, perkataan tu di sini okay. tak kita just tulis uh, ni saja okey ini jawapannya okey prinsip seni reka ini cara menjawab sekiranya aa, aa, soalan aa, berbentuk ini yang keluar. Aa, ya, sekiranya soalan aa. berbentuk ini, kita cuma jawab dia minta jawab ABC saja dalam kolam. kita jawab je ABC saja. Okey, ini juga soalan yang tadi betul hmm. atau salah. Okey, betul atau salah. Yang ni kalau jawab betul semua pun salah, hmm. salah semua pun salah. salah. Uh, ah, jadi baik. kita kena baca betul-betul. Hmm. Okey, uh, ini adalah uh, kerja amali dalam kelas. Hmm. Jadi uh, uh, ini adalah uh, meletak pola di atas fabrik. Mm ha -hmm. uh, rajah ni. Jadi a uh, murid dah menjalankan amali itu di dalam Baik. kelas. Berdasarkan rajah enam, tandakan betul pada penyataan yang betul dan salah pada penyataan yang salah. Soalannya sama macam yang soalan empat mm. tadi. Ha uh, tapi yang ini saya banyakkan sikit. Okey, berdasarkan rajah tu. Susun pola yang kecil terlebih dahulu. Betul ke salah? Hmm salah. Salah. Sebab ha. apa? Sebab kita perlu pola yang besar, dah besar dulu, dahulu. Besar ya? Kalau kita ambil yang kecil tengah-tengah mesti dah salah. Okey. Betul. Uh, salah. Betul jawapannya salah. Okey. Uh, pola uh, pola perlu disusun mengikut tanda arah yang betul dan tanda ira lurus uh, pola, yang, pola betul. yang punya tanda lipatan perlu diletakkan pada lipatan fabrik. Hmm. Uh -huh. uh, fabrik boleh diangkat semasa menggunting. Ah, ini salah. salah. Yang ini betul. Ini betul. Ini salah nak gunting fabrik jangan angkat ya. nanti baju kita tu terkecil ataupun ya. terbesar nanti terbesar ukurannya tak lari pun. ya ukurannya lari okey soalan berbentuk a uh, isi a uh, ciri-ciri ciri okey ciri, uh -huh. ciri. a okay. uh, kita isikan sahaja ciri yang diperlukan baik a uh, okey uh, tengok di sini rajah uh, a palazzo uh -huh. okey palazzo a uh, palazzo ni pernah murid dah buat amali di dalam kelas Okey, amali ini dia murid ingatlah apa yang telah dibuat Okey, di situ kedudukannya ada kocek Cocek. Jadi kocek sisi. Ah uh, sisi. Kemudian ada pinggang. Pinggang tu guna uh, sorry, a uh, kelepek. Kelepek di bawah kelepek halus. Ah uh, di bawah tu kelepek halus dan uh, ikatan pinggang berkasing. Okey, okey contoh soalan yang seterusnya. Ha, soalan yang seterusnya ini juga berdasarkan amali yang telah dilakukan di dalam kelas. Ha, modul yang keempat. Jahitan asas. Rajah 8 di bawah menunjukkan jenis jahitan. Namakan jahitan tersebut pada ruang jawapan. Okey, ini contoh-contoh jahitannya. Jadi ha pertama tu murid dah pun tahu tapi Baik. nisa tak tahu ni jawapan betul. ni ha. ha tapi nisa tahu benda ni ada di pakaian nisa betul, betul kan ha, okey ha ini namanya ialah jahitan. jahit sembat jahit sembat ha, jahit sembat ni dia ada sembat yang hmm. lebih kasar dan lebih halus ini sembat ha nama sembat kemudian silam pangkah. pangkah untuk a ha, pangkah ni jahitan silam pangkah ni dijahit di bahagian a uh, pakaian. Oh. Uh, tapi dia bukan klepet yang kecil, klepet yang besar selalunya pada blouse, hmm. uh, itulah. Kemudian yang ni uh, last sekali ni uh, jahitan ni sebagai hiasan juga. Oh. Jahit sulam rantai. Hmm. Uh, Okey, itu soalan yang ke-10 kita. Ini contoh berdasarkan amali di dalam kelas. Hmm. Uh, soalan tu dikeluarkan berdasarkan amali. Jadi apa yang murid lakukan di dalam kelas? Hmm. Uh, dia dia jawab di atas kertas. Okey. Okey, tengok yang ha ni saya ulang balik langkah menjahit, langkah menjahit. Okey, ini dia bagi raja a kelim belah kangkung, hmm. kelim yang sangat-sangat penting dalam bilik jahitan ni. kalau cikgu a kalau cikgu nak suruh buat jahitan dia kelim belah kangkung. Aa, nanti ada yang fikir eh kelim belah kangkung tu macam mana pula? Tadi cikgu sebut kelim betawi. Okey, ni kelim belah kangkung. Ah ha, inilah Baik. kelim belah kangkung. Tulis jawapan. Ha ni pun transfer saja langkah 1 2 3 4 macam Baik. saya kata tadi, langkah pertama mesti betul. Hmm. Tak betul langkah pertama, yang lain dikira salah. Salah. Okey. 1 2 3 4. Sebenarnya jawapan kepada soalan-soalan ni telah pun ada. Jawapan kepada soalan ni telah pun ada pada soalan. Hmm. Jadi apa yang perlu murid lakukan? Murid perlu tengok betul-betul pada hmm. rajah yang diberi kemudian jawab tengok saja rajah baik, tu okey tengok yang pertama dia jawapan yang pertama temukan sebelah luar fabrik ha temukan sebelah luar fabrik kemudian kita baca lagi apa benda lagi tengok kat sana yang peniti. tu nampak ada pin ha, nampak cikgu ha, nampak ada pin ada tak perkataan peniti ni macamat dengan peniti ah ha, ni mesti yang kedua, kedua. okey ni yang kedua okey ha, ambil itu yang kedua. Jawapan dia dah betul dah. Satu dua. Selamat dah tiga dengan empat tu. Baik. Ha, dah dua dah betul. Okey. Lepas nampak peniti tu nampak apa lagi? Nampak. Saya nampak jahitan. Ah, ha, lepas yang ketiga tu dia, kita jahit lah. Jahitan. Ah, ha, temukan uh, ni uh, lepas tu. Okey. Cabut jahitan jelujur. Dah jahit tadi kan. Kita dah jahit. Kita buat peniti. Jahit mesin dan pada garisan madan. Kemudian kita cabut bang peniti itu. Cabut jahit peniti dan cabut jelujur tu. Kemudian tekan ya. dari sebelah luar. Ha, nampak dah kemas. Ya. Ha, kemas. Kemas tu mestilah dah ditekan. Oh, Baiklah, kita ha. telah membincangkan contoh-contoh bentuk soalan yang mungkin murid-murid akan temukan di dalam kertas peperiksaan. Yang penting semuanya perlu kuasai setiap topik, topik kata empat dan kata lima dan teliti gambar rajah serta soalan yang diberikan agar tidak tersasar daripada apa yang diminta. Baiklah Cikgu Sobariah, kita akan beritirat seketika. Murid-murid di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Didik TV KPM. Terima kasih kerana masih menonton sukses SPM 2021 pecutan bagi mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian. Kita akan teruskan perbincangan kita kepada kertas satu bahagian B bersama Cikgu Sobaria. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih. Untuk bahagian B, hmm. ada empat soalan subjektif Baik. yang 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 mempunyai peratus markah sebanyak 40 markah dan Mesti jawab semua juga. Ya. Tak payah sikit-sikit soalan lain. Ya. Okey. Kita tengok contoh yang pertama. Baik. Okey, soalan bahagian B. Ya. Jadual satu menunjukkan senarai bahan untuk menjahit sehelai blouse. Baik. Okey. Ini senarai bahan. Fabrik kapas, benang, lapik dalam lembut dan butang. Kuantiti yang digunakan telah pun disenaraikan. Baik. Dan kos. Berapa harga barang tersebut? Okey. Uh, kemudian dia kata berdasarkan jadual satu, hitung kos bahan untuk menjahit selai blouse. Uh, kos bahan ni maksud dia semua benda semua ni lah. Okey, kita tengok. Uh, kita tambah fabrik kapas, tambah benang, tambah lapik dalam lembut, tambah butang. Bukan tambah ni, tambah ni. Tambah kosnya. Ah, uh, tambah kosnya. Okey. Di sini uh, saya ingatkan uh -huh. Kuantiti yang diberi tetapi dia bagi kos dia bukan bagi bagi beri soalan pastikan kamu tengok di sini betul-betul risau saya sebab kita tak pernah tengok soalan betul. mana tahu selepas ni dia kata kos seunit bila kos seunit murid, murid perlu ambil kuantiti darab dengan kos ni baru kos. kamu dapat kos seunit baru dapat kos tetapi mm -hmm. soalan yang saya sediakan ini saya letak kos sahaja Baik. tak perlu lagi darab mm -hmm. okey jadi tambahkan saja RM20. Baik. Tambah RM1, tambah RM2, tambah RM3. Okey, tambah tu semua RM26. Okey, jawapan ni kita akan bawa ke soalan soalan B dan C. Okey, dia ada berkaitan. Jadi perlu diingat. Langkah yang pertama ni mesti betul. Tak betul langkah pertama, kita akan salah semua. Sayang ya. sangat. Cuba bayangkan Betul. 10 markah sayang 10 tak. Sepuluh markah cikgu banyaknya. 10 markah kan. Kita akan hilang 10 markah. Okey. Sekarang ni kita kira jumlah jumlah ni baru 2 baru 2 markah. Okey kita hmm. tengok yang soalan yang berikutnya. Soalan hmm. berikutnya dia ada kaitan dengan yang tadi juga. Kos projek untuk 10 helai blouse jika kos upah bagi sehelai blouse ialah RM20 hmm. dan kos sampingan ialah RM5. Hmm. Okey. Formula-nya ditulis. Mm Yang ini semua murid dah sedia maklum Formula-nya Kos projek sama dengan kos bahan, kos bahan yang kita kira tadi. Tambah dengan kos upah, kos upah diberikan sebanyak RM20 ya, ringgit. dan kos sampingan RM5. Jadi RM26 yang tadi, yang kita dapat di A tadi, tambah RM20, tambah dengan RM5. Jadi jawapannya RM51. Tetapi, hmm. ini tak habis lagi ini bukan jawapannya ya. sebab dia tanya 10 helai. helai jadi kos ni hanya untuk kos sehelai helai blouse kita perlu cari kos sehelai blouse ni sebab kita hmm. nak guna untuk soalan berikutnya ya. ha, jadi saya nasihatkan carilah kos sehelai blouse hmm. okey jadi untuk menjawab soalan ini hmm. kos projek untuk 10 helai blouse sama dengan 51 ringgit darab dengan 10, 10 helai jadi 510 ringgit. ringgit. Okey, barulah nak dapat tiga hmm. markah di sini. Hmm. Kalau tak jawab macam tu, kalau dah salah di sini, ya. uh, sorry. Uh, maaf. Kalau salah di bahagian A, bahagian A. bahagian A, kita dah sampai sini kita dah salah. Dah salah. Uh, kita kira betul pun dah salah. Ya. Uh, jadi pentingnya yang yang, yang pertama, pertama tadi. tadi. Okey. Uh, sampai sini dan kita dapat kos untuk 10 helai. Okey, seterusnya. Harga jualan sehelai blouse sekiranya keuntungan yang diambil sebanyak 20%. 20%. Ah, yang ni pula kita kena kait juga hmm. dengan soalan yang sebelum ni. Okey, kita ni harga RM51 kos Betul. ni kan. Okey, dia akan kaitkan di sini. Ah, kita harga jualan. Jadi kita kena ambil dulu jumlah untung sama dengan peratus untung darab dengan kos, kos projek. Ah 20% darab dengan RM51 kos projek tadi, kos selai blouse tadi, Baik. maka kita dapat RM10.20. Tapi ini bukan jawapan lagi. Belum, belum lagi. Belum sebab dia nak harga jualan. Ya betul. Okey, harga jualan sebanyak aa, sebanyak berapa ringgit hmm. kita ambil pula Betul. oleh itu harga jualan sama dengan jumlah untuk tambah dengan kos projek. Kos projek. Jadi RM10.20 hmm. tambah dengan RM51. Jadi jawapannya RM61.20. Tambah A tambah B tambah C kita dah uh, sorry tambah uh, tambah A 1 A2 A3 kita dah dapat 8 markah. 8 markah. Okey, 2 markah lagi. Cadangkan okay. dua cara untuk meningkatkan keuntungan hmm. dengan mengekalkan harga jualan. Hmm. Kita nak untung tapi Tuh. harga jualan kita tak nak tambah. Macam mana cara nak buat? Okey sebagai seorang uh, peniaga Baik. kita membeli barang secara pukal. Betul. Maksud zip kalau kita beli satu mungkin harganya RM1.50. Ya. Tetapi kalau kita beli banyak dalam kuantiti 100 mungkin satu zip tu dah tinggal lima puluh 50 sen. Ah uh, itulah tinggal. cara untuk membeli barangan secara pukal. Fabrik juga boleh dibeli secara pukal dan uh, kalau kita berniaga kita juga adalah seorang yang pandai menjahit apa ya. salahnya kita menjahit sendiri betul. kita mengurangkan kos, kos upah. upah. Okey ada lagi yang boleh kita ni. Uh, sekarang ni ada saluran uh, percuma untuk hmm. mempromosikan betul. barangan kita. Jadi kita promosikan di saluran yang percuma jadi tak meningkatkan kos. Aa, jadi kita bolehlah promosi promosi itu jawapan tambahan. Sudah menjimatkan kos pemasaran. Yes. Ha okey betul. <laughs> okey soalan yang kedua. Ha kita kena laju sikit jangan ni. Raja Sembilan menunjukkan selai gaun kanak-kanak. Ha hmm. ni gaun kanak-kanak. Okey, ni soalannya. Saya kumpulkan di sini supaya nanti kita tak pening sana Betul. Eh. Hmm. Okey, berdasarkan Raja Sembilan, kenal pasti tiga fungsi kedut lepas yang terdapat pada gaun itu. Hmm. Dia nak tiga fungsi. Kenapa kena ada kedut lepas kat situ? Hmm. Okey, pakai kanak-kanak kan? Mestilah hmm. untuk memudahkan pergerakan. Memudahkan pergerakan. Okey. Kemudian, ha, kita fikir dah. Kalau nak tulis jawapan kat sini pun boleh dah. Okey, selain kedut lepas, cadangkan dua jenis lisu lain yang sesuai dijahit pada gaun kanak-kanak selain daripada kedut lepas ni. Mm -hmm. Apa lagi yang boleh kita buat? Kita pilih dua lagi. Dia nak, nak dua jenis. jenis. Okey. Mm -hmm. Yang ketiga, lakarkan, lakarkan dua jenis yang kita cadangkan ni. Ah, mm -hmm. soalan berkait juga. Ah, Okey. Dua jenis lisu yang dicadangkan dalam B. Mm -hmm. Okey, ah, ini markah banyak, empat markah. Pak Marka. Nak melukis. Okey, nyatakan satu jenis fabrik. Ha kita tengok macam mana kita nak menjawab fabrik yang sesuai untuk pakaian kanak-kanak. Okey, kita tengok jawapan kita. Okey, yang pertama kena pasti tiga fungsi kedok lepas yang terdapat pada gaun itu. Yang pertama mengawal dan mengimbangkan lebihan fabrik. Okey, kita buat kedok lepas tu kita taklah kita buat sebelah saja kedok ya, tu. Jadi fabrik tu apa pakaian itu kita nampak tak seimbang. Okey. memudahkan pergerakan kanak-kanak nak pun dah bergerak kan dan sebagai hiasan, hiasan. Mencantikkan, mencantikkan baju kanak-kanak mencantikkan pakaian kanak-kanak tersebut okey yang tu yang sebagai hiasan ni hmm. tolonglah ingatlah habis kita terlupa pun sebagai hiasan tu kita tulis dulu ya ha okey dapat juga markah anda dapat juga markah selain kedok lepas cadangkan dua jenis lisu lain hmm. sesuai dijahit pada gaun kanak-kanak tersebut okey Aa, saya saya buat kat sini lisu tertentang dan lisu beriring ada lagi kita boleh buat aa, apa smokey smokey yang kedut-kedut, yang kecil-kecil hmm. tu kan Pakai dak kanak memang lah kita buat tu okey ini ni dua markah kita cadangkan kemudian Baik. dia kata aa, ini ruangan jawapan telah diberikan ha jadi aa, ruangan jawapan diberikan dia kata lakarkan dua jenis list itu yang dicadangkan berdasarkan jawapan di dua B. B. Lisu yang kita cadangkan dua tadi ada suruh lukis, lukis balik di sini di ha, tu, Lukis tu lukis pakaian sajalah. Mm -hmm. Bukan dia suruh lukis pola ke apa. Dia suruh yeah. suruh sambung balik di pakaian tu. Jadi ha tu saya lukis. Ha, itu lisu beriri. Ha, lisu beriri tu dia sebelah saja kan. Ha, nanti ha okey. Seterusnya ha, okay, ni lisu setentang. setentang. Ha, lisu setentang juga dia selesai. Hmm. Okey. Okey. Selesailah yang ni. Kita dah dapat empat markah. Empat markah banyak okay. kat situ. Ah, nyatakan satu jenis fabrik yang sesuai untuk pakaian kanak-kanak. Kain ah, kapas. Ya, betul. <laughs> Kenapa kain kapas? Ha, dulu Sebab... dalam tajuk fabrik mm. dulu, cikgu dah terangkan. Oh, kain kapas ni kain yang dia boleh men pelu. menyerap peluh. Ah, Pandai pun. Selesa ingat. pada kulit kanak-kanak yang mungkin sensitif. Ah. Ya, betul. Betul. Okey, selesailah soalan kita yang kedua. Okey. Sepuluh markah di situ. Sepuluh markah. Ah, dah 10 markah kan? Baik. Okey. Seterusnya. Uh, Okey. Uh, ini bahagian soalan B. Bahagian uh, soalan yang ketiga. Hmm, soalan ketiga soalan ini. Soalan ketiga. Baik. Dia lebih kepada uh, apa yang kita pelajari dan uh, boleh kita ambil pengetahuan luar juga hmm. berkaitan dengan tajuk ini. Sebagai pemilik butik, anda ingin menerapkan budaya kerja selamat bagi meningkatkan kesedaran keselamatan di tempat kerja dalam kalangan pekerja anda. Baik. A. E, terangkan tiga kerja budaya kerja selamat yang boleh diamalkan. Enam markah. Sebab dia kata terangkan. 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 Maksudnya tiga, satu yang terangkan, dua markah. Nyatakan dua peraturan keselamatan diri yang boleh diterapkan dalam kalangan pekerja. Okey, yang tu dia kata nyatakan. Ha, jadi satu-satu kita nyatakan satu markah sajalah. Dan jelaskan peranan pertubuhan keselamatan sosial perkeso kepada pekerja dua markah. Okey, kita tengok jawapannya. Ha, terangkan tiga budaya kerja selamat yang boleh diamalkan. Yang pertama mematuhi peraturan keselamatan diri penggunaan alatan atau peraturan bengkel dan per peraturan bengkel. Okey. Itu contoh jawapan yang pertama. Yang kedua mengamalkan 5S iaitu sisih, simpan, sapu, seragam dan sentiasa amal. Okey. Yang ketiga menyediakan peti kecemasan yang sentiasa diperiksa supaya bahan dan ubat-ubatan boleh digunakan. Ada banyak jawapan ni. Ha, kalau murid-murid rujuk dalam buku teks memang banyak jawapannya jadi saya pilih tiga sajalah di sini Baik. jadi dapat enam markah kita menulis m um, uh, menerangkan Baik. Uh, kita terangkan okey seterusnya nyatakan dua peraturan keselamatan diri yang boleh diterapkan dalam kalangan pekerja okey pakai pakaian yang sesuai ha yang, yang tu memang kita untuk diri kita kita kena pakai pakaian yang sesuai Baik. kemudian mematuhi peraturan keselamatan setiap, setiap masa, masa. okey kalau uh, apa, tempat yang kita perlu masuk hmm. tu kita perlu pakai pakaian tambahan kita kena pakai pakaian tambahan Baik. jadi kita kena patuhi keselamatan untuk mematuhi keselamatan diri aa, Peranan Pertubuhan Keselamatan Sosial hmm. aa, dengar perkeso apa benda perkeso ini dia adalah untuk memberi pelindungan keselamatan sosial kepada pekerja, pekerja melalui skim pelindungan hmm. contohnya skim aa, bencana pekerjaan dan skim keilatan, keilatan. Aa, ya. ini adalah adalah yang kita kita tak semestinya kita ambil dalam buku teks tetapi ya. ini adalah pengetahuan, pengetahuan. luar. Ha. baiklah cikgu saya lihat di bahagian B ini markah untuk setiap satu soalan tu begitu banyak 10 markah. Ya, Dan betul. Mungkin ada sesetengah murid yang merasakan ini adalah soalan peringkat yang sedikit sukar bagi murid tersebut untuk menjawab. Jadi apakah yang akan berlaku sekiranya murid tersebut merasakan tinggalkan sajalah soalan begini ah ha rugi sangat. Mm. Ha, kalau kalau boleh bagi lah kan. Mm. Tolong jawab. Mm. Sebenarnya soalan-soalan yang dikeluarkan tu tidak susah sebenarnya. Baik. Ha, jawab mm. okay. Ah jawab saja. Okey. Sekurang-kurangnya dapat sebagai markah kan cikgu. Ya itu. betul. kadang-kadang ha, tu kita jawab ikut logik apa mm. yang ada di fikiran kita. Betul. Tak semestinya kita nak kena ingat balik apa yang Uh, yang ada dalam buku teks kan ya, betul. dalam kehidupan kita seharian pun kita boleh aplikasikan di sini ya, ha. dan satu soalan lagi kita tak kita tak keluarkan mm. tetapi uh, dia ada empat soalan ya. semuanya. Ha, ya. untuk bahagian B ada empat soalan yang perlu dijawab semuanya, jangan tinggalkan satu kalau murid merasakan agak sukar sesuatu soalan itu, cuba jawab uh, walaupun sebahagian mungkin uh, dapat membantu anda untuk mendapatkan markah semaksimum mungkin, betul tak cikgu? betul. Baiklah, sebenarnya kita sudah pun tiba di penghujung uh, sesi sukses SP M2021 pecutan bagi mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Sobaria. Mungkin Cikgu boleh kongsikan apakah lagi kesilapan umum yang sering dilakukan? Sebelum itu, kita akan di TV KPM Terima kasih masih menonton sukses SPM 2021. Pecutan bagi mata pelajaran, rekaan dan jahitan pakaian seperti yang saya sebutkan tadi. Kita berbaki masa sangat sedikit tapi saya nak minta Cikgu Sobariah kongsikan apa kesilapan umum yang murid sering lakukan ketika menjawab peperiksaan. Silakan Cikgu. Okey. Okey, saya sambung ya. Kesilapan umum yang selalu dilakukan oleh murid. Baik. Yang pertama dia guna terlalu banyak masa untuk satu soalan hmm, aa, jadi masa kita terhad tau. Hmm. kalau ikut pembahagian masa yang yang dicadangkan, bahagian A 45 minit. Hmm. Aa, maafkan saya. Bahagian A satu jam, bahagian baik. B satu jam. Baik. Kita buat pembahagian begitu. Kemudian aa, jadi jangan terlalu banyak habiskan masa. Kalau tak tahu jawab, skip dulu soalan tu, jawab soalan berikutnya. Kalau kita dok fikir satu soalan tu, ...susah nanti. Ah soalan-soalan lain tu kita abaikan. Jadi kita teruskan. Kita teruskan. Okey. Ah teruskan. Kemudian bila dah habis jawab tu kita pusing balik kembali ke semula. kembali semula ke soalan yang kita tinggalkan tadi. Okey. Jangan guna terlalu banyak masa untuk satu soalan. Baik. Yang kedua, tidak membaca arahan soalan sehingga selesai. Macam saya tunjuk tadi. Ya. Soalan gambar mesin jahit hmm. pita pengukur dia jawab soalan dekat soalan tu mesin jahit hmm. pita pengukur dia tak tahu pun soalan yang sebenarnya nak tanya kategori, kategori. kategori. ha begitulah bukanlah nama uh, alatan itu tapi kategori, uh, Ya, betul. Okay. Jadi tidak membaca arahan sehingga selesai baca soalan hmm. ha, pentingnya baca soalan. Kalau tak baca soalan kita tak tahu apa hmm. yang nak dijawab sebenarnya. Betul. Ha, melainkan kita rasa macam oh, confident memang. Se uh, saya rasa memang kalau tak baca soalan sebenar kita salah. Betul. Okey, tidak menjawab soalan hingga selesai. Ha, contoh soalan pengiraan kos tadi. Mm -hmm. Sampai separuh jalan je. Yeah. Uh, tak nak teruskan. Uh, tak nak darab dengan uh, berapa kuantiti yang diperlukan. Okey, salah dah kat situ. Jadi, jawab sehingga selesai. selesai. Okey, okay. sayang markah jangan betul. tinggalkan. Mm -hmm. Kemudian gagal menyusul langkah kerja dengan betul. Ah, uh, macam je, saya kata tadilah tolonglah kalau boleh hafal lah langkah-langkah awal tu bukan satu bukan satu benda banyak benda. Jadi apa yang dilakukan di dalam kelas amali di dalam kelas kamu boleh teruskan. susut susu kamu sambil buat kerja sambil hafal. Oh langkah pertama ini langkah kedua ini secara tak langsung bila kamu hafal langkah kita pertama ingat. kedua kita akan ingat hmm. apa yang akan kita lakukan Baik. seterusnya. Okey, Okey. dah. ...pesanan yang terakhir saya ya, sebelum saya menghadapi peperiksaan. Okey, yang pertama ulang kaji. Paling penting menggunakan buku teks. Berapa kali saya ulang? Paling penting guna buku, buku teks. teks. Ha, buku teks saja. Okey. Uh -huh. ha, pengetahuan luar tu kita tambahlah kan, tapi yang buku teks ni wajib. Uh -huh. Ha, jadi daripada modul yang pertama uh -huh. sampailah modul yang terakhir. Ya. Uh -huh. ha, kita kita kena ulang kaji ha, menggunakan buku. Kalau kaji. boleh tu bagi saya study daripada kulit ya, ke kulit. Ke kulit. Ha, ya, kita study betul-betul. Ya. Dalam buku teks tu ada uh, apa standard pembelajaran. Apa ya. yang perlu dipelajari. Jadi apa yang ada di situ, Baik. kamu tengok standard pembelajaran, ya. di situlah juga kamu rujuk balik apa yang ada dalam bahan dalam buku. Kamu faham standard pembelajaran tu, ya. kamu boleh jawab soalan. Ya. Itu saja insya-Allah. Uh, jawab semua soalan yang telah bekalkan oleh guru-guru. Kami guru-guru ni ya. banyak set soalan. Kita ya. state bagi hmm. dekat pelajar apa murid-murid hmm. bawa balik ke rumah jawab soalan ni ya, latihan nanti datang. pengukuhan. Ya latihan hmm. pengukuhan. Baik. Cikgu tak pernah loket pun dengan soalan-soalan tu. Cikgu Betul. bagi soalan. Tolonglah jawab. Hmm. Ha. Kalau tak jawab kita tak tahu. Betul. Ha. nak jawab soalan ni buka buku pun tak apa. Untuk rujukan ya. kan? Hmm. Ha. untuk pemeriksaan nanti. Ha. kemudian kita kena berdoa. Ah ha. berdoa dan kita kena bertawakal penting tu. Ya. lepas tu untuk untuk seterusnya yang akhir 29 hari bulan tu ya, pemeriksaan kita ini. akan bermula 2:30 petang. Tolonglah datang awal. Ya. Janganlah datang lewat. Nanti nak masuk dewan pun tak boleh. Dah lah paper yang terakhir. kertas ya, terakhir pemeriksaan SPM hmm. 2021. Betul hmm, tak? Betul. Ha, nak jadi tutup pintu dewan. Ha, nak tutup pintu dewan. Ha, selain daripada tu hmm. alat tulis kena bawa hmm. bawalah ...kalkulator, ya. bawa lah warna, ya. pensel, pen, ha, jangan tinggal ya. sebab untuk pelajar-pelajar MPV ini dia punya gap ya. untuk paper yang kertas yang terakhir... Ya. dengan kertas MPV kita ni ya. panjang tak hampir lama. dua minggu. Oh. Ya. Jadi dalam tempoh tu jaga kesihatan, ya. jadi jaga keselamatan. Ya. Kalau boleh tu tak payahlah pergi kerja lagi. Ha kerja di rumah dulu. Ya. Ha sambil kita belajar, okey? Ha Baik. itu sajalah. Ya. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Sovaria dari SMK Datuk Syed Ahmad Kuala Nerang Kedah pelbagai perkongsian telah diberikan semoga apa yang dikongsi diberi panduan kepada murid-murid untuk lebih orang kata lebih bersedia untuk menghadapi peperiksaan yang akan berlangsung pada 29 Mac ini. Mungkin ada sedikit kata-kata ucapan kepada calon-calon mungkin di sekolah cikgu ataupun di seluruh Malaysia secara amnya. Okey, saya ucapkan selamat menghadapi peperiksaan Terakhir, saya harap ini peperiksaan SPM kamu tak perlulah kamu nak fikir kamu nak ambil lagi sekali ke apa ini skor betul-betul tak perlu fikir dah insyaallah kita akan dapat A InsyaAllah. Terima kasih. Nisa juga ingin ucapkan selamat maju jaya kepada seluruh calon-calon SPM 2021 yang mengambil mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian. Apa-apa pun kena ingat soalan baca dengan teliti, lakukan pembagian masa dengan baik dan Uh, teliti rajah. Saya lihat contoh-contoh uh, soalan diberi, banyak rajah yang diberi dan sebenarnya banyak bantuan dan juga jawapan yang ada dalam rajah itu dah betul. Cikgu. Betul. betul. Uh, jadi ha. itu boleh membantu murid-murid untuk mendapatkan se maksimum yang mungkin dan jangan abaikan kertas satu hanya kerana kertas dua anda yakin anda dapat 60% betul tak cikgu betul nanti dikira tidak hadir pula baiklah terima kasih banyak-banyak sekali lagi cikgu Sobara Johari yang merupakan ketua panitia rekaan dan jahitan pakaian SMK Datuk Said Ahmad Kuala Nerang Kedah saya Nisa ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada calon-calon SPM 2021 sekiranya anda perlukan uh, ulang kaji ataupun nak tonton kembali episod kita hari ini jangan lupa boleh ulang tonton di saluran YouTube Didik TV KPM dan dapatkan sedutan perbincangan kita hari ini di laman sosial didik TV KPM. Terima kasih cikgu sekali lagi. Terima kasih semua yang menonton sama maju jaya calon-calon SPM 2021. Kita jumpa lagi. Bye.